Pusing duit kau. Cepat. Keluarkan duit kau. Jangan bergerak. Cepat-cepat. Jangan bergerak. Ada lagi tak? Jangan bohong. Keluarkan semua. Cepatlah, jangan nak hege-hege. Amaran kecemasan diterima dari Onglai Pawn Shop di Woodland Street 255. Semua tenaga yang ada sila respon. Bergerak dengan berhati-hati. Over. Roger. Korang jangan ikut aku, Jangan ikut aku. Tuan, kami dah kawal lokasi. Dapat ciri-ciri si perompak. Seorang subjek bangsa Cina, ketinggian dan badan sederhana. Dia pakai pelitup muka hitam, jadi bangsa tak berapa nampak mukanya. Pakaian dia? T-shirt hitam dan cap, jeans biru. Dia bawa beg sandang hitam. Ada mangsa atau saksi? 2 mangsa. Encik Tong Lai Huat, pengurus kedai. Cik Judihan, pembantu kedai. Mangsa kata yang perompak bersenjatakan pisau. Terima kasih. Faizal, bawa pegawai polis untuk ronda kawasan tu. Rompakan baru berlaku. Mungkin ada orang nampak dia ke arah mana. Liputi pusar 2 km. Kalau dia berlari, tak mungkin jauh. Ingat, dia bersenjata. Jadi, kena berawas lagi-lagi dengan orang awam. Baiklah. Hai Cik Han, saya pegawai siasatan kanan Glen Tan daripada Division Woodlands. Boleh ingat kali pertama awak nampak perompak? Mungkin dalam pukul 5 petang. Macam ganjil bila dia pakai pelitup muka. Mungkin dia terkena demam sejuk. Dia kata nak beli barang kemas untuk mak dia. Jadi saya keluarkan gelang emas dan bangle emas untuk dia tengok. Awak ingat harga barang-barang tu? Semuanya dalam $10,000. Macam mana awak suka? Okey, saya beli. Tapi tunggu kejap boleh? Saya kena call kawan dulu, suruh pindahkan duit. Okey, pelan-pelan, tak apa. Dalam setengah jam kemudian, dia datang balik kata dia dah dapat duit. Dah boleh bayar. Waktu tu lainan pelanggan dah tak ada. Kedai pun tengah kosong. Dia serahkan saya kertas yang merupakan nota rompakan. Apa ada pada nota tu? Jangan teriak. Aku cuma nak duit. Aku ada pisau. Aku tak nak cederakan sesiapa. Saya lari ke arah bos dan dia pun kejar saya. Berapa banyak yang perompak tu ambil? Dalam $24,228 cash serta bangle dan gelang emas. Semuanya dalam $35,000 cash dan barang kemas. Ceritakan apa yang berlaku? Oh, saya dengar judi menjerit. Sebelum saya dapat buat apa-apa, perompak dah ada depan saya. Keluarkan duit kau. Jangan bergerak. Dan dia pegang pisau. Cepat-cepat. Ada lagi tak? Jangan bohong. Keluarkan semua. Cepatlah, jangan nak hege-hege. Korang jangan ikut aku, Jangan ikut aku. Encik Tong, awak ada akses rakaman CCTV tu? Ya. Tolong hantarkan kami. Awak ingat ada ciri-ciri yang unik yang mungkin dapat bantu kenal pasti suspek? Suaranya. Saya macam pernah dengar suara tu. Di mana? Mungkin dia pernah gadaikan barang dengan kami. Tapi dengan pakai pelitup, saya kurang pasti.
Ada berita? Tuan, kami dah selongkar semua rakaman CCTV dan polcam. Ada kemungkinan 3 orang suspek di kawasan itu. Daripada rakaman CCTV di beberapa kedai di sebelah kiri kedai pajak itu, kami kesan laluan suspek nombor 1. Dia menghala ke arah jalan raya. Bila dia dekat jalan raya, polcam di sana rakamkan dia berlari atas jembatan dan masuk ke dalam teksi. Kami dah hubungi pemandu teksi dan dapati suspek nombor 1 turun di kawasan perindustrian Yunus. Tapi tempat turunnya di tepi jalan. Jadi kami tak pasti bangunan mana suspek nombor 1 masuk. Kita perlu ke sana dan buat rondaan. Saya nak aturkan segera selepas meeting ni. Bagus. Dan suspek nombor 2? Berdasarkan keterangan saksi dan rakaman CCTV dari kedai sebelah kanan kedai pajak, kami dapati suspek nombor 2 pergi ke sebuah flat HDB. Kemungkinannya suspek nombor 2 tinggal di tingkat 6. Dan suspek nombor 3 pula ada rakaman CCTV daripada kedai dekat dengan hujung pusat bandar. Nampaknya suspek nombor 3 bekerja di sini. Usaha yang bagus. Kita tak boleh tolak semua kemungkinan. Penting untuk tangkap dengan cepat sebab dia terdesak dan bersenjata. Pernah nampak orang ni? Ya, macam orang yang tinggal kat 06263. Terima kasih. Kopi? Terima kasih. Teh? Susu lebih? Terima kasih. Kita dah dalam kes ini 14 jam terus-menerus. Apa yang kita dapat sekarang? Nampaknya suspek nombor 1 ni lah orangnya. Tapi kita masih tak tahu ke mana dia pergi lepas turun dari teksi di Yunus. Orang kita pergi malam tadi untuk meninjau kawasan industri tu. Tapi tak ada apa-apa. Maaf. Yap. Terima kasih kerana proseskan. Saya ke sana. Kopi pekat, bungkus. Baru habis shift malam ke? Ya. Sewa kena bayar besok ah. Tahulah, tak nak cakap je apa. Bayar tepat waktunya lah. $2. $2 mahalnya. Inflasi. Nasib baik aku tak charge bunga sebab bayar sewa lewat tiap bulan. Forensik dah berikan hasil. Mereka cepatkan proses bukti dan berjaya dapatkan cap jari yang tersemat di nota rompakan itu. Cap jari dihantar untuk analisa segera dan kita dapat yang sepadan. Dan ini suspek kita, Lim Cheng Siang, warga Malaysia yang bekerja di Singapura sejak 2004. Majikannya SG Force Works Technologies. Ibu pejabatnya kira-kira 100 meter dari tempat suspek nombor 1 turun dari teksi semalam. Jadi, Lim Cheng Siang pergi bekerja selepas lakukan perompakan. Mungkin dia tak nak timbulkan syak wasangka. Saya semak dengan SG Force Works Technologies. Cheng Siang bekerja shift malam semalam. Penyelinya sahkan yang dia tinggalkan tempat kerjanya. Kumpulkan pasukan. Kita pergi ke alamat kediamannya. Tuan, unit Cheng Siang di tingkat 2. Satu-satunya laluan ke situ ialah melalui tangga di tepi rumah kedai itu. Tuan rumah dah berikan izin untuk naik ke atas. Bagus. Chris, Gordon, tunggu di bawah kalau Cheng Siang cuba larikan diri melalui tingkap. Faizal, Kit ikut saya. Mungkin dia bersenjata. Jadi berawas.
Polis! Buka! Polis! Buka! Awak Lim Cheng Siang? Ya, Tuan. Saya SRO Glenn Tan dari Division Woodlands. Awak diberkas atas rompakan bersenjata. Gari dia. Itu milik awak. Saya yang buat. Saya rompak kedai pajak tu. Saya pinjam $50,000 daripada kawan-kawan dan Along. Setiap bulan, saya kena bayar mereka $4,000. Saya baru saja dapat gaji. Tapi semuanya dah lesap dekat kasino. Ini kalau pajak berapa Tak, saya tengok. $155. Tunggu Lepas tu saya sedar. Saya tahu mana nak dapatkan duit banyak dengan cepat. Saya ingatkan mudah aja. Tunjukkan nota, tunjukkan pisau, bawa duit pergi. Saya ingat semua masalah saya boleh selesai. Cuma ada dalam $4,000. Mana selebihnya duit yang awak ambil? Saya rasa beruntung malam semalam. Jadi, saya pergi berjudi. Tapi, saya rugi semua. Lim Cheng Siang disabitkan kesalahan merompak dengan bersenjata dan dijatuhi hukuman penjara selama 2 tahun dan 6 bulan serta 6 sebatan rotan. Dalam kes yang baru anda saksikan, sebuah kedai pajak gadai telah dirompak wang tunai dan barang kemas bernilai sekitar $35,000 oleh seorang suspek bersenjata. Pegawai-pegawai dari Division Woodlands bersama cawangan pengurusan forensik Jabatan Siasatan Jenayah dan penguasa sains kesihatan bekerja bertungkus lumus dengan gigih untuk membawa pesalah ke muka pengadilan. Pakar tempat kejadian jenayah menggunakan peralatan dan proses forensik untuk mengenal pasti suspek, manakala pegawai polis menyelongkar rakaman CCTV dan polcam untuk menangkap suspek dalam tempoh 16 jam. Pernah dengar skam pekerjaan? Pada 2022, sekitar $117.4 juta lesap date skam sedemikian. Skam pekerjaan bermula dengan penghantaran tawaran kerja melalui SMS atau aplikasi mesej. Mereka menawarkan pulangan tinggi dengan usaha yang sedikit. Contohnya, anda hanya perlu mereview produk dengan hanya klik dan like sahaja. Setelah melakukan beberapa kali dan mendapatkan sedikit wang, mereka akan menjual kepada anda pakej keahlian untuk anda dapatkan lebih banyak wang. Jangan terpedaya. Hari ini, kita nak tahu sama ada orang ramai boleh bezakan antara skam pekerjaan dan tawaran kerja yang sah. Untuk itu, mereka kena teka sama ada pekerjaan itu sahih atau tidak. Silakan putar roda ni. Baiklah. Penguji video game.
Penguji video game. Saya rasa ya. Dan awak tepat sekali. Terdapat banyak penguji video game di luar sana. Mereka menguji video game untuk virus atau kegencutan sistem sebelum game itu dilancarkan. Jadi, ya, ini sahih. Penyelam komersial. Saya rasa sahih. Apa mereka buat? Agaknya mereka menyelam untuk penggambaran komersial yang ada syuting dalam air semua tu. Jadi kemungkinan besar ianya sahih. Jawapan awak betul. Pengambil stok. Awak rasa pekerjaan yang sahih atau tidak? Ya. Saya berikan sedikit maklumat tentang kerja ni, okey? Untuk dapatkan kerja ni, awak perlu klik pautan yang dihantar oleh majikan awak dan isikan nama, NRIC, kod keselamatan telefon awak serta OTP. Majikan takkan mahukan awak berikan kata laluan OTP kan? Jawapan awak tepat sekali. Majikan awak tidak akan mahu awak memasukkan kelayakan peribadi awak. Jadi ini sudah pasti skam pekerjaan. Pemasar gabungan. Diorang ni betul? Mereka ni biasanya diminta untuk membayar produk terlebih dulu untuk meningkatkan jualan mereka untuk dapatkan komisen. Agak-agak awak ini skam pekerjaan tak? Ya? Awak betul. Macam gitulah kita boleh tahu yang pemasar gabungan itu satu skam. Penolong pembeli. Awak rasa ini pekerjaan sahih atau tidak? Saya rasa bunyinya macam sahih. Saya rasa sahih. Baiklah, katakan jika kerja ni memerlukan awak mengklik pada pautan dan isikan nama NRIC, kod keselamatan telefon mudah alih serta butiran perbankan awak dan kata laluan sekali OTP. Jadi sekarang awak fikir pembantu pembeli ni skam pekerjaan? Ya, saya rasa ya. Saya rasa ia mencurigakan. Betul. Awak tak akan diminta berikan OTP awak kerana ia maklumat sensitif yang tak boleh diberikan. Jadi ini satu skam pekerjaan. Peserta percubaan. Yang ini sahih atau tidak? Taklah. Kenapa tidak? Dia macam terlalu sama-sama. Diorang tak katakan jenis ujian yang macam mana. Saya tak rasa yang peserta ujian ni wujud kan? Biar saya berikan awak lebih sedikit maklumat tentang kerja ni. Dengan menjadi peserta ujian, majikan awak akan tanyakan maklumat seperti nombor keselamatan telefon dan kata laluan OTP sekali guna awak. Awak rasa ini skam pekerjaan tak? Ya, saya rasa ya. Mereka tak akan tanyakan maklumat tu semualah. Betul sekali. OTP tidak dilibatkan sama sekali kerana ia maklumat sensitif yang tidak harus dikongsikan. Jadi, awak betul. Peserta ujian tu skam pekerjaan. Dengan begitu banyak skam di luar sana, pertahanan terbaik terhadap penipuan adalah berawas, berhati-hati dan arif. Bagaimana anda boleh melakukannya? Anda boleh bertindak menentang skam. Hari ini kita akan belajar cara melindungi diri anda daripada penipuan dengan hanya 3 langkah. Nombor 1, tambah aplikasi Scam Shield. Jadi, jika penipu menghantar SMS kepada anda dengan penipuan kerja, aplikasi Scam Shield akan menyekatnya secara automatik. Sejak 31 Mac 2023, aplikasi Scam Shield telah dimuat turun oleh lebih daripada 580,000 pengguna. Lebih 7.4 juta SMS dilaporkan kemungkinannya skam dan lebih 71,000 nombor telefon unik yang tercemar dengan skam telah disekat. Nombor 2, periksa tawaran pekerjaan. Jika majikan meminta bayaran terlebih dulu atau cuma memberi gambaran pekerjaan yang samar-samar, berawaslah. Sahkan tawaran kerja melalui saluran rasmi syarikat. Akhir sekali, beritahu keluarga, rakan atau pihak berkuasa tentang skam pekerjaan. Jika anda syak anda terpedaya dengan skam pekerjaan, beritahu polis segera. Jika perlukan nasihat, hubungi talian bantuan anti penipuan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan atau ke laman webnya. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya DSP Muhammad Omar Sharif. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.